Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga semua penonton Masjid Darul Makmur ini insya-Allah dalam keadaan sihat, dalam keadaan afiahnya insya-Allah. InsyaAllah giliran saya untuk hari ini untuk mengongsikan tazkirah asar kita ini insyaAllah. InsyaAllah minggu ini tazkirah asar kita saya petik daripada buku Riyadhus Shalihin karangan Imam An-Nawawi. InsyaAllah semoga kita dapat bermanfaat daripada hadis tersebut insyaAllah. InsyaAllah hadisnya berbunyi, An Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, At-tuhur syatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an, atau tamla'u ma bainas samawati wal ard, was-salatu nur, was-sadaqatu burhan, was-sabru diya, wal qur'anu hujjatun lak aw alaik, kullun nasi yaghdu fabahi'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Rawahu Muslim. Dari Abu Malik Al-Harith bin Hashim bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersuci adalah separuh keimanan dan alhamdulillah itu memenuhi timbangan. Subhanallah dan alhamdulillah itu dapat memenuhi atau mengisi penuh apa-apa yang ada di antara langit-langit dan bumi. Dan solat adalah cahaya, sedekah adalah sebagai tanda, iaitu keimanan bagi yang memberikannya, dan sabar adalah merupakan cahaya pula. Al-Quran adalah merupakan hujah untuk kebahagiaanmu jikalau mengikuti perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya, dan dapat pula sebagai hujah ke atas kemalanganmu, iaitu jikalau tidak mengikuti perintah-perintahnya dan suka melanggar larangan-larangannya. Setiap orang itu berpagi-pagi, maka ada yang menjual dirinya kepada Allah, berarti ia memerdekakan dirinya sendiri dari siksa Allah Ta'ala itu. Dan ada yang merosakkan dirinya sendiri pula kerana tidak menginginkan keridaan Allah Ta'ala. Riwayat Muslim. InsyaAllah hadis yang disebutkan tadi ataupun dibacakan tadi mempunyai beberapa perkara yang telah pun diperbahaskan. InsyaAllah kita akan lihat satu persatu. Yang pertama, ia mengatakan di sini bahawasanya bersuci itu adalah separuh daripada iman. Jadi di sini dikatakan berdua pendapat daripada ulama. Yang pertama mengatakan bersuci itu bersuci maknawi, yang bermaksud kita ini bersuci daripada dosa-dosa kita, iaitu dalam kita melakukan ibadah pastinya kita sedang menyucikan diri kita daripada dosa-dosa yang kita ada dalam yang telah kita lakukan. Jadi yang kedua, pendapat kedua, ulama mengatakan bersuci ini adalah secara makna zahirnya, iaitu bersuci daripada dua perkara. Bersuci daripada hadas besar dan bersuci daripada hadas kecil. Sememangnya dalam kita melakukan setiap ibadah, pastinya kita perlu berada dalam keadaan yang bersuci, iaitu sepertinya solat, haji dan sebagainya. Jadi di situ, sebab itulah hadis ini menyebutkan perkara yang bersuci itu adalah separuh daripada iman. Dan perkara kedua, kita lihat di sini, walhamdulillahi tamla'ul mizan, dan alhamdulillah itu memenuhkan pertimbangan, iaitu mizan ini seringkali digunakan ketika kita di akhirat nanti. Jadi tamla'u maksudnya memenuhkan. Jadi ketika kita sedang dalam pertimbangan di akhirat kelak, pastinya insya-Allah dalam kita menyebutkan alhamdulillah di dunia ini, insya-Allah sedikit-sedikit ia membantu kita untuk memenuhkan pertimbangan kita, justru insya-Allah kita dimasukkan dalam syurga. Jadi pasti kita terfikir, alhamdulillah itu adakah maknanya itu berat sekali sampai boleh tolong pertimbangan kita? Ya, pastinya. Di sini ulama menyatakan alhamdulillah itu maksudnya pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pujian kepada apa? Ada 5 perkara yang kita pujikan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, kita puji ke atas rububiyahnya, iaitu Rabbnya, iaitu yang Tuhan semesta alam yang menciptakan segalanya. Dan kedua, alhamdulillah kita pujikan ke atas uluhiyahnya,
bahawa Allah itu satu sahaja, tiada Tuhan selain Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketiga, kita puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas namanya dan sifat-sifatnya. Jadi Allah mempunyai beberapa nama ataupun banyak nama-nama yang terpuji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan keempat pula, kita puji atas takdirnya, atas apa-apa yang berlaku di dunia ini ataupun yang telah berlaku, itu semua atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali, kita terpuji kerana kesempurnaan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Apa saja yang Allah menyuruh kita di dunia ini, pastinya ada banyak hikmah dan ada banyak hikmah dan sebab-sebabnya. Jadi alhamdulillah itu akan memenuhi timbangan. Dapat diartikan di sini ada dua penafsiran. Ulama menyatakan, yang pertama, alhamdulillah itu telah pun diletakkan dahulu di timbangan tersebut. Sebelum kita dipertimbangkan, alhamdulillah telah memberatkan kita punya kebaikan. Jadi apa-apa amalan kita ditambahkan di situlah. Dan kedua pula, ulama menyatakan alhamdulillah itu setelah kita dipertimbangkan. Jadi kalau kita nak memberatkan lagi, barulah pahala-pahala yang kita sebutkan alhamdulillah setiap hari di dunia ini akan ditambahkan di timbangan kita, insya-Allah. Seterusnya, wassalatu nur, wassadaqatu burhan, wassabru diya. Di sini menyatakan bahawasanya dan solat itu adalah cahaya. Dan sadaqatu burhan. Burhan pun maknanya adalah cahaya, tetapi selalunya digunakan sebagai tanda ataupun jalan. Dan terakhir sekali, wassabru diya. Diya juga memasukkan cahaya. Jadi kita lihat bahawasanya tiga-tiga perkara ini dimaksudkan dengan cahaya. Namun ada beberapa makna ataupun makna yang berlainan. Cumanya baseline-nya yang betulnya adalah maknanya basically adalah cahaya sahaja. Jadi kita lihat apakah perbezaannya. Pertama sekali menyatakan nur adalah cahaya yang tidak memancarkan sinar. Burhan pula adalah cahaya yang memancarkan sinar namun tidak menyengat, maksudnya tidak menyakitkan mata. Dan terakhir sekali, diya adalah cahaya yang memancarkan sinar yang menyengat dan membakar. Jadi mengapa solat itu dikatakan nur? Sebabkan solat itu di dalamnya ada ketenangan di situ. Jadi dalam kita melakukan solat, pastinya kita selalu dengar perkara ini. Dalam kita melakukan solat, kita ada ketenangan. Lalu insya-Allah ada nur dalam diri kita. Dan sedekah dikatakan burhan kerana di dalamnya terdapat keberatan. Jadi pastinya beratnya maksudnya apa? Kita keluarkan harta kita. Pastinya itu perkara bukanlah mudah sebenarnya. Sebab apa? Itu telah kita kerja penat-penat. Jadi kita keluarkan benda yang berat. Tapi itu ada ganjarannya tersendiri. Dan terakhir sekali, sabar. Sabar dikatakan sebagai diya kerana di dalamnya terdapat keberatan yang sangat. Iaitu pastinya kita tahulah sabar ini bukanlah perkara yang mudah disebutkan sahaja. Sebab apa? Sabar itu perlukan semangat diri sendiri itu. Jadi perkara yang susah telah terjadi kepada kita, pastinya reaksi kita dalam perkara tersebut kita tidak tahu sekarang ini. Cuma yang boleh tahu apabila kita menghadapi perkara tersebut. Jadi hadis ini juga menyatakan terakhir sekali, kita ini hidup berpagi-pagian. Maksudnya kita hidup di dunia ini seperti kita mencari rezeki ataupun kita mencari hasil. Untuk apa? Untuk hari esok. InsyaAllah kalau kita mencari hasil, pasti kita dapat ganjarannya. Dapat ganjarannya, besok baru kita boleh gunakan ganjaran tersebut. Sama juga di dunia ini. Kita hidup di dunia ini, hari ini kita, orang kata sekarang ni hasil lah, kena kerja lebih-lebih. Untuk apa? Di akhirat kelak insya-Allah kita dapat senang diri kita, insya-Allah. InsyaAllah kita dapat membakar semangat kita dalam kita mendengar hadis ini. Sungguhnya hadis ini adalah hadis yang disebutkan hadis yang agung kerana ia dapat menyentuh jiwa. Semua perkara yang kita lakukan di dunia ini kita dapat lihat daripada hadis yang kita telah sebutkan. InsyaAllah jiwa yang sihat pasti akan tersentuh dengan hadis ini dengan penuh ketaatan, insyaAllah. Janganlah kita blokit dalam kita menyebutkan Alhamdulillah, Subhanallah dan sebagainya. InsyaAllah ini membuatkan kita sebuah peringatan kepada kita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.